Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan syukur bagi Allah dengan limpah kurnia rahmatnya kita dapat dipertemukan dalam majlis ilmu pada hari ini. Selawat dan salam buat junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum keluarga dan sahabat baginda. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Kamarudin selaku pensyarah saya yang telah mengamanahkan saya untuk menyampaikan pidato pada hari ini. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, pidato yang akan saya sampaikan ini akan membincangkan satu tajuk yang signifikan dengan situasi masa kini yang mana terlalu banyak perpecahan dan peperangan yang berlaku di antara umat Islam, terutamanya di negara Malaysia, iaitu mencintai saudaranya tanda kesempurnaan iman. Tajuk ini amat sesuai dengan situasi sekarang bagi memupuk kasih sayang antara umat Islam pada hari ini, di samping memberi kesedaran tentang mengasihi saudara itu adalah satu daripada sempurnanya iman. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, dengan mencintai saudara sesama Islam, kita dapat menyempurnakan iman kita. Di sini bukanlah bermaksud sesiapa yang tidak mencintai saudaranya itu menafikan asal keimanan seseorang, tetapi ini bermaksud penafian kesempurnaan iman seseorang tersebut. Dalam kitab Al-Wafi hadis 40 ada menyebut tentang hadis yang bertajuk saudara seiman dan seislam, yang mana hadis ini telah menerangkan maksud kesempurnaan iman seseorang apabila ia mencintai saudaranya. Rasulullah SAW telah menjelaskan kepada kita bahawa tidak akan tertanam kukuh iman di dalam hati seseorang dan tidak sempurna iman seseorang itu melainkan dia mencintai saudaranya seperti mana dia mencintai dirinya sendiri, sama ada dalam bentuk kesenangan, keselamatan dan kejayaan. Para hadirin yang dimuliakan, kita sewajarnya mempunyai perasaan kasih dan sayang kepada saudara seagama kita. Kasih sayang atau cinta di sini bukanlah bererti hanya sayang semata-mata. Mencintai saudara se-Islam ini, kita sepatutnya membantu, memberi ketenangan dan memupuk kejayaan dalam mengejar redha Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksudnya daripada Abu Hamzah Anas bin Malik radhiyallahu anhu, khadam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia berkata, Baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, tidak akan sempurna iman seseorang itu sehinggalah ia mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Hadis ini telah diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Hadirin sekalian, berdasarkan hadis tersebut, hendaklah kita berusaha untuk memperbaiki saudara se-Islam kita sekiranya terdapat kekurangan pada saudara kita dalam menjalankan amalan-amalan dan kewajipan-kewajipan sebagai seorang Muslim ataupun kekurangan di dalam agamanya. Kita sewajarnya bersegera kepada kebaikan untuk saudara se-Islam kita dan menunaikan haknya. Selain itu, Islam telah menetapkan objektif agar manusia hidup dalam keadaan berkasih sayang, di mana setiap individu tersebut mestilah berusaha untuk mewujudkan kebaikan untuk semua orang dan kebahagiaan di dalam masyarakat sehingga hidup kita semua diliputi oleh keadilan dan mempunyai ketenangan di dalam setiap jiwa. Hal ini menyebabkan terbentuklah masyarakat yang saling membantu antara satu sama lain. Objektif ini tidak akan berhasil melainkan setiap orang di dalam masyarakat itu mempunyai keinginan agar kebaikan wujud pada saudaranya yang lain sebagaimana kebaikan itu ada pada diri sendiri. Seterusnya, dari sudut kesempurnaan iman pula ialah seorang Muslim itu hendaklah ia jangan setakat cintakan dan sukakan kebaikan itu dan membenci kejahatan terhadap saudaranya sahaja. Bahkan ia hendaklah turut sama menyukai kebaikan yang berhasil daripada orang-orang kafir. Lebih-lebih lagi sekiranya ia menyukai orang-orang kafir itu beriman kepada Allah Ta'ala dan membenci kekufuran dan kefasikan pada orang-orang kafir. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-10 yang bermaksud, sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara, kerana itu damaikanlah di antara kedua saudaramu dan bertakwalah kepada Allah agar Allah memberi kamu rahmat. Para hadirin yang dikasihi sekalian, berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-10 ini, Allah Taala telah menyeru kepada semua hamba-hambanya supaya berkasih sayang antara satu sama lain kerana itu adalah salah satu ketakwaan kita kepada Allah. Orang mukmin itu bersaudara di antara orang Muslim. Kalau bukan kita, siapa lagi yang boleh membantu saudara kita? Tentulah kita sebagai umat Islam yang mesti berganding bahu dalam menjayakan segala
kepada sungguhan Allah dan bagi mengukuhkan syiar Islam sekaligus mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan, tuntasnya kasih sayang dan keimanan itu tidak akan dipisahkan dalam jiwa setiap manusia. Hal ini kerana dengan terpupuknya kasih sayang dan saling mencintai antara manusia itu akan berhasilnya sebuah masyarakat yang berjaya dari segala aspek di samping dapat mencapai keredaan Allah Taala. Sebagaimana kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyatukan kaum Muhajirin dan Ansar di Madinah, yang mana masyarakat Madinah pada ketika itu berpecah kepada beberapa golongan yang telah disatukan yang digelar sebagai kaum Ansar. Dengan kasih sayang yang menguasai semua jiwa pada ketika itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat membina sebuah negara Islam di Madinah yang mana telah menjadi modal pembentukan negara hingga ke hari ini. Berdasarkan kisah tersebut, sewajarnya masyarakat Islam hari ini mengambil iktibar supaya berkasih sayang antara umat Islam supaya dapat dipupuk sekaligus dapat memperkukuhkan perasaan cinta dan sayang dalam setiap jiwa manusia. Masyarakat Islam hari ini juga seharusnya mengelakkan perselisihan dan tidak kesefahaman yang seterusnya membawa kepada pergaduhan sekaligus dapat meruntuhkan kesepaduan umat. Akhir kata, saya mengharapkan pidato yang saya sampaikan ini dapat membuka hati dan minda bahawasanya mencintai saudaranya itu tanda kesempurnaan iman serta dapat memberi kesedaran kepada masyarakat Islam mencintai saudara seiman dan seislam ini telah ditegaskan dalam ajaran Islam dan dituntut oleh syarak. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.